bauen. Die Ware tragen. Небоску. Намай бы гавы трепки. Бы идем эти бы треп. Туда скриншот. Да. Kem dua nak tu kan nan hot ya gam nyo chu thai khu Sarelis bos tu ya. Sabar je aku perat lah. Sama dengan orang tiga ni. Siapa orang tiga? Saya perat video macam mana sabar je aku perat.